笼子里蹦蹦跳跳的犀鸟，或是在水池里开心畅游的金龙鱼，这里就是已故吉打前任苏丹端姑阿都哈林殿下生前为动物们打造的小小天地。喜爱动物的殿下生前每天早上都会先到这个位于亚罗士岛王宫内的迷你动物园巡视，除了亲自喂食这只已经养了10年的金龙鱼，而这只叫做 Johnny 的马来犀鸟更是殿下的宝贝。Tuan ku kalau dengan binatang ni memang dia cukup sayang, tak kira ikan ke burung ke itu dia cukup sayang lah. Benda dia apa binatang-binatang dia memang cukup sayang. Terutama sekali macam burung enggang, parrot, itu dia cukup sayang. Hari-hari lah dia turun. Kalau tiap-tiap petang dia turun, pagi dia turun, petang dia turun. Turun melawat mini zoo dia, main dengan burung-burung yang ada.负责帮殿下打理迷你动物园的扎哈里已经在这里工作了10年。他说，殿下在大约2.34公顷的土地上饲养了各种动物，包括鹿、马、猴子和大约20种鸟类。所有的动物都是殿下的宝贝。虽然阿都哈林殿下已经离去，但是他热爱动物和大自然的那份精神却感染了身边的每一个人。动物园管理员将继续为殿下照顾这片小天地，确保所有小动物们都获得妥善的照顾。NTV7 综合报道。